Di pembangunan perniagaan, ada bahagian pembangunan perniagaan di kementerian. Jadi saya rasa kita tengok sebagai satu percubaan pertama. Bagaimana terutamanya dari yang mustahak di terminal awam Melakin dengan pasar awam Melakin ni ialah bahawa ini peniaga-peniaga yang kecil-kecilan kan, bukan yang besar-besar, tetapi satu kumpulan perniagaan yang yang penting. Selama ni kita mungkin cakap dari segi dasar, dari segi peraturan, dari segi penguasaan, kena ada dalam suasana sekarang, ekonomi sekarang ni, peranan perubahan tu dengan memberi galakan kepada perniagaan. Kita cuba tengok sama ada boleh dilaksanakan di terminal Melakin dan juga di pasar awam Melakin dengan kerjasama daripada pihak kementerian sendiri, untuk tengok macam mana boleh kita galakkan dan menyelesaikan masalah on the spot lah, masalah perniagaan, untuk supaya adanya apa yang kita sebagai kementerian nak lihat sebagai satu perniagaan yang sihat, kan? Perniagaan yang sihat, perniagaan yang bukan saja yang kalau nak ikut peraturan mestilah ada dia punya daya tahan dan daya hidup, kan, daya maju. Kalau perniagaan yang tak daya maju, kita ada peraturan yang terbaik, undang-undang yang comel dan cantik, tetapi perniagaan tak segar dan tak ada daya maju pun tak bagus juga. Jadi kita kena nak, ini satu eksperimen lah, satu percubaan. Pasal biasanya galakan kepada perniagaan ini dilaksanakan oleh agensi-agensi yang memang khusus bagi tujuan ini.